kawan-kawan, hari ni nak ajak kawan-kawan macam mana nak mesin rumput. Tapi first, kawan-kawan kena ada safety punya alat, okay? Macam tangan tangan ni, tak nak bagi tangan kawan-kawan sakit lah. Topi ni untuk nanti ada benda terbang masuk dalam rambut kawan-kawan masih tak nak. Tu ni, cermin mata ni. Untuk lindungi muka kita. Supaya tak ada batu-batu terbang, rumput terbang. Lepas tu baju dan seluar yang tebal. Supaya macam tadi tak nak bagi rumput-rumput terbang tu. Tu bird untuk keselamatan lebih lah. Sebab tak nak lah kalau ada apa-apa benda terdek diingini terjadi. Okay. Ni benda utama kita pada hari ni. Mesin rumput. Tapi Yaya guna yang tali punya lah. Eh tak guna lagi yang besi tu. Okay, jom kita buka ni. Firstly, kita kena ni. Ni turunkan ke bawah. Ke bawah, ni. Biar pakai spek mata air dulu. Okay. Lepas tu, kawan-kawan kena pijak ni. Besi ni. Pijak besi. Kawan-kawan nak ni, kalau kawan-kawan nak buat tadi macam tu ni untuk berhentikan dia. Jom set. Bapak Ayah ajar semalam. Semalam baru Ayah belajar. Okay, sini. Jangan macam ni. Sikit pun. Baik, dah elok.